Allah kepada kita. Agar supaya apa? Wadkuru ma fihi. Ingat, pelajari, kaji apa yang ada di dalamnya. Tunaikan apa yang ada di dalamnya. La'allakum tattaqun, supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Macam mana menjadi orang bertakwa? Orang yang menerima satu perjanjian dan perjanjian itu ditunaikan, baru dia orang yang bertakwa. Ini janji bukan hanya kepada Bani Israel, tapi kepada seluruh umat. Dalam hadis Nabi SAW, tidak diutus seorang Nabi, melainkan akan diberikan janji, akan diambil janji oleh Allah untuk menyampaikan apa yang diwahyukan oleh Allah. Dan Nabi pun sudah sampaikan. Kita sekarang yang mengambil janji kepada Nabi akan apa yang sudah disampaikan oleh Nabi kepada kita. Sudahkah ditunaikan isi perjanjian itu atau tidak? Itu akan dinilai daripada sejauh mana ketakwaan kita kepada perjanjian tersebut. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Iman Bani Israel pada waktu itu adalah imannya secara terpaksa karena dihukum oleh Allah. Bagi Bani Israel pada waktu itu, aku kalau tak ambil ini perjanjian, ini gunung jatuh kepada aku habis. Baik aku ambil isi perjanjian itu, mengambilnya pun terpaksa, itu pun masih diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan harapan semoga mereka sedar daripada keterpaksaan untuk menjadi kerelaan, bukan lagi terpaksa. Tapi kali ini tak apa terpaksa, biar belajar, biar mengaji, biar dia tahu dan faham supaya menerima isi perjanjian dengan rela, bukan dengan paksa, walaupun awalnya paksaan. Walihada dalam beberapa perkara di dalam Islam tidak dikatakan terpaksa dalam segala hal, bebas dalam segala hal. Tidak, kita dalam menghadapi orang murtad dipaksa masuk ke dalam agama Islam. Walaupun terpaksa. Sebab tujuannya untuk menyelamatkan kepada orang itu. Walaupun dalam keadaan terpaksa, dengan bimbingan semoga daripada keterpaksaan yang diterima akan terbuka pindahnya untuk paham dengan kerelaan. Bukan hanya dipaksa suruh masuk Islam atau kekal dalam Islam, dibiarkan sahaja, tetap perlu bimbingan, perlu pemberitahuan, pengajaran dan sebagainya. Summa tawallaitum min ba'di dzalik. Kemudian selepas itu mereka Bani Israel sudahlah nampak gunung berada di atas sebagai hukuman ancaman dari Allah. Pun tawallaitum min ba'di dzalik, berpaling selepas itu. Yang tidak lagi mengingati akan hukuman yang sebentar tadi atau yang sebelumnya sudah diancam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia ini mudah lupa kepada perkara-perkara yang mengancam kepada mereka bila mana mereka itu terbawa dengan kehendak hawa nafsu mereka sendiri. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Kalau bukan oleh kerana kurnia Allah kepada kamu dan rahmatnya, maka kamu menjadi orang-orang yang merugi. Yakni, kalau bukan oleh kerana kurnia Allah kepada kamu, untuk kamu mahu menerima perjanjian walaupun dalam keadaan terpaksa, dan kalau bukan oleh kerana rahmat Allah kepada kamu dengan diangkatnya gunung itu dan diletakkan balik di tempatnya dan tidak dijatuhkan kepada kamu, lakuntum minal khasirin. Kalau bukan oleh kerana itu, kamu adalah orang yang rugi. Kalau sampai gunung tadi dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sifat kamu, walaupun kamu menerima dalam keadaan terpaksa akan perjanjian itu, kamu tetap orang yang rugi. Sebab bukan dengan rela hati menerima perjanjian Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi Allah tak buat. Pasal apa? Pasal rahmat Allah tadi, pasal kurnia Allah tadi. Oleh hada, terkadang Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak memberikan adab kepada sesetengah kaum yang berhak dan layak untuk mendapatkan adab sebagai tanda rahmat Allah supaya kaum itu adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kisah Bani Israel pun sama. Kurnia Allah kepada Bani Israel yang tidak dijatuhkan gunung kepada mereka, dan rahmat Allah kepada mereka dengan diberi masa lagi untuk mereka kembali. Kalau kurnia dan rahmat itu tak ada, gunung dijatuhkan, maka mereka akan hancur dan mati serta rugi karena sikap mereka sendiri. Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in.
alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti. Dan sesungguhnya kamu telah mengetahui orang-orang yang melampaui batas di antara kamu pada hari Sabtu. Dan kami seru kepada mereka, jadilah kamu kera dalam keadaan kamu hina atau terusir. Menceritakan yang berikutnya adalah kisah orang-orang yang memancing pada hari Sabtu. Sabtu itu diambil daripada kata subata. Subat itu artinya ar-raha atau istirahat atau rehat. Kita dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa ja'alna naumakum subata. Dan kami jadikan tidur kamu itu adalah umpama rehat. Subata, subata daripada Sabtu. Subata, Sabtu. Dan kami jadikan tidur kamu itu adalah sebagai rehat. Sabtu artinya istirahat. Allah Subhanahu Wa Taala itu arti yang pertama kepada Sabtu. Makna yang kedua kepada Sabtu adalah hari tak bekerja. Disebabkan Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang penciptaan langit, bumi dan ciptaan Allah itu adalah bermula daripada hari Ahad sampai hari Jumaat. Dan hari Sabtu tiada lagi apa-apa perkara yang diciptakan. Maka hari itu tiada apa ciptaan yang dibuat pada hari itu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hari Sabtu itu adalah dijadikan hari cuti atau hari tak bekerja. Oleh karena yang demikian, Bani Israel ketika dipilih atau disuruh memilih oleh Allah satu hari di dalam satu minggu untuk hari kebesaran mereka, mereka memilih hari Sabtu. Adapun kaum Kristen ketika disuruh memilih oleh Allah hari yang mereka besarkan untuk menjadikan hari kebesaran mereka, mereka memilih hari Ahad. Kaum muslimin dipilihkan oleh Allah hari Al-Jumu'ah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahwasanya Allah menyimpan satu hari yang dibesarkan oleh Allah di dalam satu minggu. Kaum Kristen memilih hari Ahad, kaum Yahudi memilih hari Sabtu, tetapi hari yang sebenar disimpan kebesarannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah hari Jumat. Ditunjukkan hari kebesaran hari Jumat itu oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dipilihkan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari apa? Hari Al-Jumu'ah. Kita di dalam hal ini baginda Rasulullah SAW bersabda, walaupun mereka itu adalah mendahului kita daripada segi keberadaannya di atas muka bumi ini, tapi kita mendahului mereka daripada segi hari yang mana hari itu adalah hari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kalau tengok nama hari Ahad daripada Wahid satu, Itsnin daripada Itnani dua, Thulatha daripada Thalatha tiga, Al-Arbi'ah daripada Arba'ah empat, Al-Khamis daripada Khamsah lima. Tapi 6 dan 7 tak ada hari Jumat ni ketika beri nama apa itu Sudasa, umpamanya wala Subah, hari Sabtu tak ada. Yang ada adalah Jumat dan juga Sabtu. Kedua-duanya tidak menunjukkan kepada bilangan. Tidak seperti Ahad, Itsnin, Thulatha, Arba'ah, Khamsah atau Khamis. Berbeza adalah Al-Jum'ah dengan Sabtu. Bukan pecahan bilangan seperti hari-hari yang lain. Adapun Sabtu, sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi, dengan dua sebab. Yang pertama, Sabtu itu adalah istirahat. Yang kedua adalah tarkul amal atau tak ada pekerjaan, perbuatan yang diperbuat disebabkan oleh kerana ciptaan yang diciptakan oleh Allah kepada makhluk ini adalah 6 hari. Dalam Al-Quran diceritakan Allah menciptakan makhluk ini selama
6 hari. Hari yang ketujuh tak buat apa-apa. Hari ketujuh itu adalah hari Sabtu. Tapi Al-Jum'ah, kenapa diberi nama Al-Jum'ah? Daripada kata Al-Jam'u. Al-Jam'u itu artinya himpunan. Oleh kerana adanya perhimpunan yang besar di dunia dan juga nanti di akhirat, yang mana di dunia ketika berhimpun itu akan menjadi sebab turunnya rahmat kepada setiap perhimpunan yang baik dan dijadikan himpunan terbesar pada hari Al-Jum'ah. Maka disitulah hari turunnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadikanlah hari Jum'ah itu adalah hari yang terbaik dan terbesar. Kita di dalam Al-Quran tak ada nama surat Sabtu atau Ahad atau Isnin. Yang ada surat Al-Jumu'ah. Cukup sudah menunjukkan kebesaran hari Al-Jumu'ah dengan nama salah satu surat di dalam Al-Quran Al-Karim yang dinamakan hari Al-Jumu'ah. Idan Al-Jumu'ah atau baginda Rasulullah SAW bersabda, khairu yawmin talat fihi syamsu yaumul Jum'ah. Hari yang paling baik matahari terbit adalah hari Al-Jum'ah. Hari Jum'ah diciptakan Nabi Adam. Hari Jum'ah dimasukkan ke dalam surga Nabi Adam. Hari Jum'at dikeluarkan daripada surga Nabi Adam. Mungkin orang bertanya, macam mana hari Jum'at Nabi Adam dikeluarkan daripada surga? Hari itu menjadi hari yang terbaik, sementara dia dikeluarkan daripada tempat yang terbaik juga. Ada hikmahnya. Hikmahnya adalah dikeluarkannya Nabi Adam daripada surga untuk menjadi sebab akan adanya dzurriyyah di luar surga. Di surga tak ada orang nak beranak lah. Di surga hanya ada orang tempat untuk menikmati sahaja di sana. Sebab keluarnya Nabi Adam daripada syurga selain daripada apa yang dikehendaki oleh Allah, memang Nabi Adam diciptakan di atas muka bumi ini yang berlaku dari makan buah khuldi, apa semua asbab sahaja. Oleh hal keluarnya Nabi Adam itu menjadi sebab hari Jumat adalah hari terbaik, supaya kenikmatan syurga boleh dikongsi sama dengan keturunan Nabi Adam alaihissalam. Kalau tidak, kita tak dapat bagian. Nabi Adam seorang saja dengan istrinya Hawa berada di sana. Kemudian yang keempat, wala taqumu as-sa'atu illa fi yaumil Jum'ah. Tidak akan berlaku hari kiamat kecuali hari Al-Jum'ah, dan pun hari yang terbaik. Dengan berlakunya hari kiamat akan menjadi penentu kepada orang beriman untuk masuk syurga dan orang kafir masuk dalam neraka.